warahmatullahi wabarakatuh. Now we on the law of contract 1957, Contracts Act 1957. Because we don't have much time, Madam want to teach you from the bottom up first, ya, daripada belakang. We want to start about remedies. REMEDIES ataupun singular REMEDY. Remedy bermakna solution, ya. Kalau kita pening kepala, if we got migraine, the remedy is to take a rest. The remedy is to take Panadol. Okay, the remedy is to listen to music. So sama juga in law, if the court cakap there is a breach of contract, there are remedies. Okay, remedies tu banyak. One is damages. Damages tu adalah ganti rugi. Okay, to be decided by the court at the discretion kuasa budi bicara mahkamah. Another one is rescission. Rescission is allow innocent party to cancel the contract by rescinding. Rescinding ni maknanya to cancel the contract. Another one is, okay, let me spell it to you. Rescission, RECISSION. Number 2, restitution, RESTITUTION. Restitution, Madam rasa Madam cannot define to you. This is for law student. Mencukupi that you know one of the remedy is restitution. Another one is mitigation of loss. Number 4, specific performance. Specific performance tu bila mahkamah memaksa the party yang kalah kes tu buat sesuatu. For example, jikalau dia tak bayar hutang, mahkamah we give an order of specific performance to force that person to pay the debts. Okay. Injunction pula, INJUNCTION, it is also the same with specific performance. This is an order of the High Court and dia di bawah kuasa budi bicara mahkamah. It is up to the court whether to give it out or not to give it out on the application of the plaintiff. So it's a discretionary court order. So apa makna injunction? Injunction tu sama juga dengan specific performance, tetapi dia specific performance tu kita suruh orang buat sesuatu, kan. Injunction pula kita sekat orang tu dari buat sesuatu. So injunction ni, for example, orang tu tak bayar sewa tanah kita, so we apply to the High Court for the court to give the order of injunction. So injunction tu yang kita minta adalah to prevent the tenant, orang yang menyewa rumah kita tu, from cutting down our trees, for example. Dah lah dia tak bayar sewa, dia nak potong pokok kita pula, so kita minta the order injunction untuk menyekat dia daripada potong pokok-pokok di tanah tersebut. So and then after that, another remedy is Mareva injunction, MAREVA. Okay, Mareva ni to prevent the defendant from removing or disposing aset dia tu sampailah mahkamah membuat keputusannya. So Madam just nak you tahu nama dia saja pun dah cukup. Okay, and then another one is Anthem Pillar order, ANTONPILLER order. Anthem Pillar ni is like you minta permohonan dari mahkamah tinggi to get Anthem Pillar. Maknanya bila kita syak, dia akan membuang bukti-bukti yang dia ada. So Anthem Pillar ni is like a search warrant. Okay, kita minta kelulusan untuk menggeledah tempat dia. Okay, SEARCH, search warrant, WARRANT.
And then another remedy is quantum meruit, Quantum meruit, Meruit. Yang ni pun Madam rasa Madam cannot explain, is for law student. So Madam, now we write to you nama-nama tu sekali lagi. Okay. Recording to the law of contract. Now Madam want to speak about discharge of contract. Apabila pihak kepada kontrak telah melaksanakan kewajipannya menurut tema-tema perjanjian, pihak tersebut dikatakan telah melaksanakan kontrak. Okey. Jadi bila mana satu pihak pada kontrak telah melaksanakan kewajipannya, jadi menurut tema-tema perjanjian, pihak tersebut dikatakan telah melaksanakan kontrak. Jadi kita panggil the contract itu telah dilaksanakan. Walau bagaimanapun, ada juga di mana kontrak itu tidak dapat dilaksanakan langsung oleh kerana the doctrine of frustration. Tetapi walaupun tidak dapat dilaksanakan langsung, yang peliknya the discharge of frustration tu ataupun doctrine of frustration tu masih di bawah tajuk discharge of contract. Okey. So jikalau lah kita ditanya sama ada discharge of contract ni frustration ke tidak, jawapannya yes, it is a discharge by frustration. Makna kontrak tu telah ditamatkan ataupun telah berlalu oleh kerana doctrine of frustration. Contohnya, Madam dah bagi contoh bawah tajuk agensi kalau saya tak silap. Bila mana UMK panggil Siti Nurhaliza to sing in our open hall, and then kita dah sign contract ataupun lisan, oral contract. A contract can be by oral, can be by in writing. Tetapi malam tu Siti Nurhaliza cannot perform her contract because the contract has been frustrated dalam bahasa Inggeris. Because this is under doctrine of frustration. Kenapa frustrated? Because she said she got migraine, ataupun dia sakit perut, ataupun our open hall terbakar. Okay, so she cannot do it. And UMK also cannot do it because the Dewan terbakar. So we say that the contract has been discharged. Kontrak itu telah dilepaskan. Okay, telah dilepaskan. So that is a doctrine of frustration. Recording 3, contract law. Another type of discharge of contract is discharge by performance. Dalam bracket pelepasan, pelaksanaan. Let's say Siti Nurhaliza sang in the open hall, berjaya menyanyi in open hall. Apa berlaku kepada kontrak tu? We can say that the contract has been discharged by performance. Kontrak itu telah pun dilaksanakan melalui pelaksanaan. In bracket pelepasan, pelaksanaan. So the third one is pelepasan bersama ataupun dalam bracket mutual discharge, MUTUAL, mutual discharge, DISCHARGE, mutual discharge, pelepasan bersama. And then number 4, discharge by agreement, pelepasan secara perjanjian. Pelepasan perjanjian. Ada juga di mana kontrak itu telah ditamatkan ataupun dikatakan telah berjayalah buat apa yang dia nak. The kontrak tu telah berlalu kerana melalui perjanjian. Jikalau perjanjian antara Madam dan UMK hanya untuk Madam bekerja 2 tahun, bila cukup 2 tahun, my employment contract with UMK has been discharged. Okay, itu maksudnya. Recording 4, contract law. Madam want to speak about minor contract. MINOR. A minor is somebody who are less than 18 years old. Even though hanya 1 hari sebelum turning 18, that person is a minor. Only those yang 18 tahun ke atas are considered of majority age. Okay. So, kenapa kita perlu tahu pasal minor? Kita perlu tahu pasal minor because
a minor cannot enter into a contract. Kalau dia buat kontrak dengan kita pun, kontrak itu adalah sah. Tetapi kalau minor tu breach the contract, we cannot sue the minor for breach of contract. Kalau kita sue pun, kita akan kalah. We will fail in our summons against the minor. Okey, kalau kita menang pun, kita hanya boleh mendapat harta melalui mak ayah dia, but we cannot go direct to the minors. Recording 5, contract law. So the only types of contract that is valid for minors, yang sah terhadap minor, that means we can summon minor, are contract of marriage, contract of scholarship, contract of insurance, contract of necessities. Okay, so madam nak cakap dulu pasal contract of marriage. Kalau minor tu berjanji nak kahwin, dia buat contract marriage lisan ke, bertulis ke. Kalau dia tak jadi kahwin, maka kita boleh saman minor tu. Maknanya girlfriend tu boleh, girlfriend minor boleh saman minor, ataupun boyfriend kepada minor tu boleh saman girlfriend dia tu, girlfriend dia minor, sebab mungkin janji for breach of contract of marriage. Breach of contract of marriage boleh saman, because contract of marriage is valid for minors. Number 2, contract of scholarship. Yes, mereka yang bawah umur can sign a contract of scholarship. That contract is valid between the minor and JPA and MARA and the government or any private institution yang beri beasiswa. Okey, benda tu sah. So kalau minor tu tak buat dia punya janji-janji, the promises under the contract of scholarship, we can sue for the minors for the breach of contract of scholarship. Number 3, a minor can also enter into a contract of insurance. And contract insurance ini is valid, sah terhadap minor. So kalau minor tak bayarlah, bayaran kepada insurans bulanan tu kan, the premium punya payment ke apa, the insurance company can sue the minor for breach of contract. Okay, breach of contract, mana breach of insurance contract. And number 4, contract of necessities. NECESSITIES ataupun necessity, NECESSITY. Maknanya kontrak kepada barang-barang keperluan. Okey, madam pergi kepada recording satu lagi. Thank you. Recording 6, contract law. Now madam want to speak about contract for necessities ataupun contract of necessity. Kontrak barang keperluan adalah sah. Kontrak keperluan ataupun kontrak barang keperluan adalah sah terhadap minors. Apakah itu maksud barang-barang keperluan minor? Maksud barang-barang keperluan minor ni bergantung kepada tahap ekonomi keluarga minor tersebut, ibu dan ayahnya. Jikalau ibu dan ayahnya itu orang yang miskin, maka barang-barang keperluan minor adalah benda-benda yang murah-murah sahaja, like kasut bata, kasut pergi sekolah brand bata kan, anak orang biasalah pakai, betul tak? Jadi itu adalah barang keperluan minor. Aiskrim pada pop ke yang murah tu, itu barang-barang keperluan minor. Apa lagi barang-barang keperluan minor? Stokin sekolah brand bata ke yang murah-murah tu, barang keperluan minor. Jadi kalau minor pergi beli aiskrim pada pop, lepas tu dia tak nak bayar, maka the shopkeeper, penjual boleh sue the minor for breach of contract, because that contract is a contract for
barang-barang keperluan. Okey, contract for necessities. Ataupun minor beli kasut bata sebab mak ayah dia orang miskin, kasut bata tu barang keperluan dia. Basikal yang brand-brand murah tu barang keperluan dia. Dia beli basikal, dia tak bayar. The shopkeeper ataupun the seller can sue the minor for breach of contract. But let's say ibu dan ayahnya tu orang kaya, betul tak? Ahli perniagaan lah, jutawan lah, ataupun hakim lah, peguam lah, accountant lah. Orang-orang yang kaya ataupun middle class ataupun upper middle class. Biasanya upper middle class lah kita kata, UPPR lah. Takkanlah kalau upper middle class ni macam, kalau lah Madam ni tak banyak hutang kan, Madam Nik Malini kan, dengan gaji saya 6,700 sekarang, tapi saya rasa bulan 7 ni akan naik jadi 6,900 tau gaji Madam, kalau you all nak tahu. Okey, jadi kalau saya ada anak, memang saya tak ada anak. Kalau saya ada anak, do you think kalau Madam tak banyak hutang, Madam akan beli kasut bata untuk anak Madam? Kalau Madam tak banyak hutang dengan gaji Madam yang banyak macam tu, mestilah Madam beli kasut Nike ke, betul tak? Kasut Reebok ke. Jadi, bila Madam kaya ataupun Madam ni jutawan, jadi barang-barang keperluan anak Madam tu bukan lagi kasut bata, telah menjadi satu barang keperluan bila kasut tu mahal. Okey, kasut Nike, kasut Reebok ataupun aiskrim apa? Häagen-Dazs, Häagendas. Because aiskrim Häagen-Dazs tu aiskrim termahal di dunia lah buat masa sekarang, betul tak? Bukan Baskin Robbins ya. So benda-benda tu menjadi barang keperluan anak saya. Jadi anak saya minor, dia beli aiskrim Häagen-Dazs ataupun dia beli piano masa saya pergi overseas. Kemudian dia tak nak bayar pada seller. Seller boleh saman tak my anak tu, my son tu for breach of contract? Yes, seller boleh saman anak Madam for breach of contract sebab piano itu, barang-barang muzik tu adalah benda yang keperluan saja untuk anak saya. Sebab background dia anak orang kaya. Okey. Dan juga kalau dia beli aiskrim Häagen-Dazs, tak bayar, dia boleh disaman pasal tu. Okay, now Madam want to speak about anak orang miskin pula. Kalau anak orang miskin tiba-tiba dia lupa diri tau, dia pergi beli kasut Nike, Nike, betul tak? Adakah kasut Nike tu barang keperluan pada anak orang miskin? Bukan sebenarnya. You tahu sendirilah. Jadi kalau dia anak orang miskin, mak ayah dia pun tukang masak sekolah aja ataupun tukang kebun sekolah saja, mak ayah dia tukang masak dan tukang kebun. Kemudian dia pergi beli kasut Nike, dia tak nak bayar. Adakah itu barang keperluan minor? Jawapannya bukan. Sebab mak ayah dah miskin, barang keperluan mestilah kasut yang brand Bata ke bawah, bukan Nike. Jadi barang Nike tu adalah barang luxury. Luxury. Barang-barang mewah. Okey, bila barang-barang mewah, seller cannot sue the minor for breach of contract. Remember, seller can only sue minor for necessity goods. Okey, untuk barang-barang keperluan saja seller can sue minor because the contract for necessities are valid against minor. But contract of luxury goods, LUXURY, are not valid, invalid against minor. Jadi tolong hadamkan apa yang Madam beritahu ni, buat nota. Okay, because ilmu ni penting walaupun lepas ni kamu tak duduk di UMK anymore. Thank you. Heading 7, Contract Law. Madam have sent you the pictures just now. Only read when you have the time, okay? Otherwise, just listen to my recording. But what I want you to know is the word contract for necessities are valid for minors. Another word for necessities is necessaries. NECESSARIES, like in the book. Okay, so necessity or necessary is the same thing.
And the case on point for that says that contract for minors void, kontrak dengan orang bawah umur adalah tidak sah, void, VOID, is Mohori Bibi versus Damodas Gos, Mohori Bibee versus Damodas Dhurmodas, Dhurmodas, Gos, Ghose. Ada juga yang tulis Damodas, Dharmodas, Gos, Ghose. Seperti dalam buku just now that I have taken picture for you, page 171. Okay, so that is the leading case ataupun precedent case for minor contract. Mohori Bibi, Damodas, Gos. Thank you.